atau bukan bukan GOC lah kan. Itulah setakat tu yang saya boleh bantu tuan-tuan. Sumber yang tak diketahui. Kan? Yang benar mahkamah pun tak boleh nak tanya. Daripada mana you dapat mahkamah ni? Mahkamah tak ada kuasa dengan undang-undang kita. Kan? Jadi saya akan melindungi orang berkenaan lah, dan pegawai SPM akan melindungi pegawai itu supaya identiti dia ni tak diketahui oleh sesiapa pun kecuali saya yang jumpa dia. Kata sekarang ni kalau tuan nak bagi maklumat, nak jumpa saya takut orang kenal, apa kan? Okey, kita minum kedai kopi mana-mana, pergi tempat